I do want to be hard. Okay. As far as we are concerned, as the owner of the premise, she has a right to know or to allow anybody to come into to her premise. Namun, hak-hak polis juga rujuk di situ apabila kes yang disiasat adalah kes mula tangkap yang di mana serbuan mula dilakukan tanpa warrant. Okey. Soalan yang seterusnya, sekiranya perempuan itu tidak memberi kerjasama, adakah beliau boleh didakwa? Yes, she can, bahawa 186 di mana menghalang pejabat awam daripada melaksanakan tugasnya. So saya rasa jadi sebab polis tak perlu kawalan lah untuk masuk rumah. Under case that case tidak perlu, tapi that's the rights of the owner. Dia juga mempunyai hak untuk di mengesahkan orang yang nak masuk ke premis. So in this case she have doubts on the personality yang nak masuk ke rumah dia, dan pihak pegawai kesiasatan minta bantuan daripada kami dan kami telah hadir, dan owner premis memberikan kerjasama yang sebaik baik pada setelah beliau percaya bahawa semua itu adalah daripada pidana. Ya? Sebab kau ni dah viral dalam Facebook, so apa pihak polis boleh beritahu dekat masyarakat umum kalau Saya rasa perkara ini telah dibangkitkan jauh lebih lama daripada insiden ini, di mana sudah pun keluar arahan untuk administratif dalam cara dan kaedah memperkenalkan diri apabila membuat serbuan. Saya rasa itu lebih elok dan lebih baik dikeluarkan oleh pihak kiraman, bahagian PRO, dan juga semua. Dia lebih menyeluruh daripada saya di sini membuat kenyataan.